السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Wa ashahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma Hadirin dan hadirat serta sidang pendengar RTM Perlis Kali ini ialah kita akan membicarakan tentang surah Al-Alaq Surah yang mana Lima ayat awal yang akan kita bicarakan ini ayat yang pertama turun kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab itu maka surah ini telah dinukilkan secara ijma yakni sepakat para ulama tanpa kecuali ia merupakan surah ataupun ia merupakan ayat yang lima ini ialah merupakan ayat Makkiyah. Yaani ia diturunkan di peringkat sebelum berlakunya hijrah. Di dalam surah ini membicarakan tentang perkara yang sangat asas. Kita dapat bayangkan al-Quran yang agung apabila ayat-ayat awal turun yang menjadi muqaddimah kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan dibaca untuk seluruh manusia tentulah penurunan yang awal merupakan penurunan yang sangat hebat dan dahsyat sebelum saya nak membicarakan tentang ayat ini saya ingin membawa tuan-tuan sekalian untuk memahami Bagaimana apa itu wahyu Dan bagaimana manusia berfikir tentang wahyu Revelation Ataupun wahyu Wahyu ini bahasa Arab lah. Kita pakai di dalam bahasa Melayu Kita pun wahyu Bagaimana titah perintah Tuhan Ataupun percakapan Tuhan Kalam Tuhan Yang disampaikan kepada manusia Pada hari ini Kita hidup di dalam zaman yang Serba canggih teknologi Maka kita senang melalui handphone Melalui uh, alat komunikasi kita Kita mendapat maklumat dalam setiap saat dan minit. Kita bayangkan 40 tahun dulu, 30 tahun dulu, 50 tahun dulu, manusia terahat dengan bahan-bahan bacaannya di dalam buku. Ataupun kalau ada berita ia mendengar berita daripada TV. Ataupun dia mendengar berita daripada surat kabar sebab itu apa saja yang masuk dalam akhbar menjadi tajuk yang hebat perbincangan masyarakat. Sekarang orang dah tak baca akhbar dan kurang melihat TV, orang akan sebarkan di dalam media sosial ataupun di dalam alat yang kita ada di tangan kita. Maka banyak berita kita terima jadi kita sehingga berita-berita yang mustahil pun kadang-kadang kita tak dapat hadam, kita terima. Sebab banyak sangat cerita-cerita yang pelik, yang tak masuk akal, yang masuk akal tiap-tiap hari kita dengar. Dahulu apabila satu orang bagi tahu dia mendapat wahyu, ini satu perkara yang gempar. Kerana bukan semua orang bercakap tentang hal itu. Hari ini berbeza. Everybody claim many things. Dulu mungkin juga ramai orang claim banyak benda tapi kita mungkin tak boleh dengar. Orang di negara itu, di negara ini kena pergi berjalan negara itu baru dengar. Hari ini setiap minit kita dengar. Jadi kita tak pelik. Zaman itu pelik macam saya sebut Isra' Mi'raj celah Sekarang ni kalau kita kata kita pergi ke Kuala Lumpur ataupun ke pergi ke London dalam masa 2 jam, oh kau kau naik pesawat apa? Tapi gambaran itu tak ada pada zaman dahulu. Apabila Nabi kata dia telah pergi ke Baitul Maqdis. Jadi apa itu wahyu? Hatta diri Nabi sallallahu alaihi wasallam Apabila menerima wahyu Reaksi Nabi Yang pertama ialah ketakutan Kerana Nabi bukan pergi ke situ Kerana ke Gua Hera Saban hari menunggu datangnya Jibril Supaya mengkhabarkan kepada dia Hanya Nabi pergi ke tegak itu Kerana Nabi Ya Ay ya ta'abbad Iaitu Nabi pergi nak beribadah kerana dia tengok kaum dia, dia dah ibadah cara yang dia dah warisi daripada Nabi Ibrahim AS. Ajaran Nabi Ibrahim yang ada, yang masih ada di kalangan masyarakatnya. Pergi ke situ bersendirian, bawa meninggalkan kaumnya. Apabila wahyu yang pertama datang, Nabi pulang dalam ketakutan. sehingga khadijah memberikan supaya nabi tenang mustahil benda buruk kerana nabi satu orang yang baik dan khadijah memberikan nasihat-nasihatnya yang kita tahu ini apabila satu orang bersendirian tiba-tiba dia mendengar satu suara zaman ini kita banyak andaian handphone kita bunyi radio berbunyi tapi pada zaman itu di gua pada kegelapan malam ataupun pada waktu bersendirian didatangi oleh sesuatu tidak ada khayalan melainkan kejutan sebab itu kita kena faham latar itu dan wahyu bukan harapan nabi Nabi bukan setiap hari pergi lantiklah aku jadi rasul lantiklah aku jadi rasul tak ada idea inilah menan sebahagian orientalis mereka menulis mereka menyatakan fenomena wahyu ialah fenomena sejenis penyakit psikologi itu diterima oleh beberapa para penulis yang mengaku Islam yang menganut Islam liberal mereka kata oleh kerana Nabi terlalu berfikir tentang kaumnya Maka Nabi akhirnya terbayang Bagikan seseorang datang kepada baginda Dan memkhabarkan sesuatu Seperti mana kita terlalu ingat kepada mak kita Kita bermimpi mak kita teringat, Terlalu ingat pada anak kita Kita bermimpi anak kita Demikianlah Muhammad Dan mereka senaraikan dalam ini Dalam salah satu daripada penyakit Psikologi tetapi wahyu yang datang pada Nabi berbeza. Ia bukan satu khayalan. Nabi membawa kalimat-kalimat yang tak boleh dicabar. Ini bukan soal satu orang kata aku tadi nampak macam bayang atau yang buat cerita dongeng kononnya dia nampak Nabi datang dalam majlis dia lalu terbeliak mata dia dan orang lain tak nampak. Tapi Nabi membawa bersama dengan baginda kalimat ayat yang semua orang-orang yang ragu tentangnya tidak dapat menjawab apakah kalimat-kalimat ini melainkan mesti disandarkan kepada ia datang daripada Tuhan. Kita baca surah ini dengan bahasa yang ringkas. Apabila Nabi kita tahu duduk di dalam gua di gua Hira Kemudian datang malaikat dan menyatakan iqra nabi menyatakan ma anabi qari baca nabi kata aku bukan orang yang membaca kemudian fa akhadhani wa attani. malaikat tu pegang nabi dan dia peluk nabi kemudian hatta balagha minnal jahd sehingga nabi rasa penat thumma arsalani kemudian dia lepaskan nabi Kemudian dia kata Iqra Kamu baca Baca Nabi kata Amma Nabi Qari. Aku bukan baca Nabi menjawab dengan keadaan Nabi tak tahu Apa ni Lembaga apa ni Kemudian malaikat melakukan hal yang sama Kemudian lepas lagi Kemudian Dia menyatakan Iqra Kemudian Nabi jawab yang sama Ma'an Nabi karek dia pegang Nabi, dia peluk Nabi. Kat, yani kali yang ketiga, Sama' ar Kemudian dia let, dia, dia dia buka pelukannya, dia bebaskan Nabi. Kemudian dia membaca, Iqra' Bismi Rabbi Kalaladhi Khalaq. Khalaq Al Insana Min Alaq. Iqra' Warabbikal Akram Aladhi Yallem Bil Qalam. Alam al-insan Ma lam ya'lam Tuan-tuan tahu Surah ini telah menyebabkan Ramai saintis Menganut Islam Salah satu yang terkenal ialah Dr. Muris Bukhail. Kenapa mereka menganut Islam? Saya akan sebut beberapa sebabnya. Kita terjemah dulu surah Al Al-Alaq. Iqra Bismi rabbikal khalaq. Bacalah dengan nama Rabbik dengan nama Tuhanmu. Perkataan Rabb diketahui oleh Arab. Yani pencipta, penguasa, yang maha besar Yang yang berkuasa Yang mentakbir, Yang menguruskan Arab tahu perkataan Rob Kalau Arab kata Rabbul Ibil Tuan punya unta Iqra' bismi rabbika Alladhi khalaq Bacalah dengan nama Tuhanmu Alladhi yang khalaq Mencipta Tuhan mengakui Tuhan satu. Tapi awak perlu meletakkan dalam diri awak dia mencipta. Sebagian orang menyebut tentang Tuhan, Tuhan berulang kali tapi dia melupai Tuhan itu mencipta. Sehingga kadang-kadang dia terlupa untuk merasakan betapa Tuhan mengetahui dirinya dan menentukan penciptaan segala-galanya. Di dalam ilmu falsafah Greek... Yunan... Kemudian diterima oleh sebahagian ahli-ahli kalam... Mereka menyatakan... Asas ilmu ialah... An-nazar... Observation... Kamu memerhatikan... Kamu akan dapat asas ilmu... Kamu akan faham Tuhan... Surah ini menyatakan... Walaupun kamu tahu Tuhan... Kamu mesti masih memerlukan penegasan daripada Tuhan bahawa Tuhan menciptakan. It's not only supreme being. Bukan hanya satu zat yang besar yang merentasi segala, tapi awak kena ingat dia menciptakan. Untuk menyatakan mencipta, mungkin ramai manusia tahu Tuhan mencipta surah ini mengikutinya dengan Khalaqal insana min alaq Ia menciptakan manusia daripada alaq tuan, -tuan yang dirahmati Allah Kita bahasa Melayu ni Dia punya perbenaraan dia tak berupa kaya Saya orang Melayu marah pula Tapi itu ada fakta dia tidak seperti bahasa Arab. Bahasa Arab memang kaya pembendaannya. Awak jadi orang Arab pun awak belum tentu menguasai bahasa Arab. Tuhan menciptakan insan daripada 'alaq. Perkataan 'alaq boleh memberi beberapa makna. Dalam bahasa Arab Ini Salah satu Bukti yang paling tuntas Membuktikan Quran adalah wahyu Ialah perkataan-perkataan Yang dipilih di dalam Al-Quran Tidak terjangkau Oleh akal Perkataan alak mengandungi beberapa maksud. Satu alaq atau alaqah bermaksud ketulan darah. Blood clot. Ketulan darah. Satu makna alaq ialah sesuatu yang hanging. Sesuatu yang cling. Sesuatu yang tergantung. Suspended itu alak. Bila dia tergantung, dia melekat pada satu alak. Satu lagi makna alak ialah leech ataupun lintah. Lintah tu. No? Tuan-tuan tahu ada pacat, satu lagi hak besar sikit nama. Lintah. Arab juga pandai lintah tu alak. Pasal lintah tu asal tu sebab kita kata alaqah, hubungan, benda yang melekat. Alaq kerana dia melekat. Arab panggil alaq. Okey, tuan-tuan. Pada zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia had no idea. Manusia tak ada ilmu tentang macam mana hakikat penciptaan manusia di dalam perut ibu ni. Bukan ada orang boleh bedah hari ni tuan-tuan tahu ilmu kena duk tengok TV, tengok ala YouTube lah apa. Pergi sekolah, proses bagaimana embrio terbentuk. Dulu hanya yang ada ialah superstition. Yang ada adalah karut marut khurafat kononnya begini begitu macam mana manusia dalam perut ni terjadi tak ada ilmu manusia tak tahu memang manusia tahu berlaku persetubuhan suami kemaluan lelaki masuk dalam kemaluan wanita kemudian mengeluarkan air mani manusia tahu tapi manusia tak tahu apa yang terjadi sehingga pada kurun yang ke-20 setelah kajian sains berkembang manusia melihat dalam perut ibu memerhatikan perkembangan akhirnya saintis menemui suatu perkara banyak perkara antara yang mereka temui ialah setelah nutfah air mani, campuran mani lelaki dan wanita itu masuk ke dalam perut. Yang Quran kata summa khalaqnan nut summa khalaqnal nutfa summa khalaqnal nutfata alaqah. Kemudian kami jadikan nutfah itu alaqah. Alaq tadi. Nutfah tu bila dia masuk kemudian dia akan menjadi alaqah. Alaqah dia jadi macam ketulan darah ketulan darah duduk di dalam rahim wanita dan ia sama dengan perkataan ketulan darah ia melekat sama juga dengan perkataan alaq ti di... melekat kemudian dia alaq juga boleh masuk ketulan darah saya kata boleh masuk melekat dan boleh bermaksud lintah bila diteropong, dipembesar, dilihat alat darah yang melekat di rahim itu. Sebiji pembentukannya, rupanya, sehingga kepalanya itu seperti lintah. Seperti lintah. Persis seperti lintah. Kata Moris Bukhari. Pada zaman yang penuh dengan khurafat, Muhammad membawa ayat ini. Mustahil dia mengetahui perkara yang diketahui oleh manusia 1300 tahun kemudian. 1400 hampir 1400 tahun kemudian. Hanya Tuhan sahaja yang boleh memberitahu dia perkara ini. Sebab itu dinamakan wahyu. Keajaiban perkataan yang dipilih itu. Dan hebatnya Al-Quran. Apabila dia memilih perkataan alaq. Perkataan itu dipahami alaq Perkara yang melekat Ataupun clots, blood clots Boleh dipahami pada zaman itu Mereka juga faham lintah Tapi mereka tak faham Mereka tak tahu apa lintah Takkan lintah Tapi tak apalah Mereka pilih perkataan yang boleh mereka faham Pasal perkataan alak Mempunyai tiga-tiga makna ini Tapi bila zaman berkembang Sains berkembang sains membuktikan tiga-tiga maksud bagi alaq ini semuanya memang terjadi. Allah pilih perkataan yang sangat ancaib dan tepat. Yang tak mungkin hal itu boleh berlaku. Melainkan pada Tuhan allazi khalaq yang mencipta maka barulah kita faham iqra bismi rabbikal ladzi khalaq bacalah dengan nama Tuhanmu yang mencipta khalaqal insana min alaq ia menciptakan insan daripada alaq oleh kerana dia yang mencipta dia yang mengetahui hakikat insan dia saja yang boleh mengkhabarkan kepada insan bagaimana ciptaan itu berlaku Sebab itu Al-Quran miracle Miracle Kemudian Allah menyatakan Iqra wa rabbukal akram Bacalah dan Tuhanmu yang akram yang sangat pemurah Akram maksudnya kemurahan yang diberikan bountiful dia sentiasa memberi Ayat awal Iqra bismirabbik bacalah dengan nama Tuhanmu telah dijadikan dalil oleh sebahagian para fuqaha bahawasanya bila nak baca, hendaklah membaca dengan nama Tuhan. Baca Quran dengan nama Tuhan. Baca buku dengan nama Tuhan. Karena Bismi iqra Bismi Kalau baca mesti dengan nama Tuhan. Orang yang membaca tidak dengan nama Tuhan tersasul dan tersasar dia. maka kita pesan pada diri kita, anak-anak kita, bila nak baca, bismillah, kena baca, bagaimana Allah menyuruh Nabi-Nya membaca, sedangkan Nabi-Nya tidak boleh membaca, kena bacaan, bukan saja membaca yang tertulis, tetapi membaca apa yang dibaca oleh orang lain, ikut membaca, Iqra' wa rabbukal akram. Bacalah. Tuhanmu pemurah. Oleh kerana Tuhan yang maha pemurah itu. Dia akan memberikan perkara yang terbesar. Kalau kita kata dia ini sangat pemurah. Kita pergi jumpa dia. Dia bagi ke kita lima ringgit. Oh, pemurah juga lah. Aku dapat lima ringgit. Tapi kalau dia maha kaya. Dia bagi kewital 10 ringgit tak padan dengan kita beratur Tapi kalau dia bagi dekat kita merentasi andaian kita, maka kita kata sangat pemurah. Itu manusia. Allah itu al-Akram. Yang tadi semua perbuatan dia Khalaq Cipta Perbuatan dia Kali ini Sifat dia Yang sangat pemurah Apa benda bukti dia pemurah Alladhi Allama bil yang telah mengajar dengan kalam. Kalam maksud penang. Bukti yang pemurah Dia memberikan kepada kamu ilmu Mengalama itu ilmu Dia mengilmukan Yakni memberi ilmu dengan kalam Kalau kita bagi satu orang makan Budak kecil dia tak tahu makan Kita sumbat dia Kemudian bila dia lapar Dia menangis lagi Karena dia tak tahu. Yang dia tahu hanya dia lapar. Kalau dia tidak diberi ilmu oleh Allah sehingga dia dewasa, dia hanya tahu lapar. Dia tak tahu bagaimana untuk mendapatkan makanan. Bagaimana nak memasukkan makanan ke dalam mulut. Bagaimana nak mengunyah. Manusia akan binasa ke semuanya. Tapi Tuhan telah mengajar segala-galanya. Bagaimana untuk hidup? Makan, berjalan, melihat, memahami alam. Dia bukan saja mencipta, dia mengajar. Oleh kerana manusia juga sering lupa. Kadang-kadang tak semua orang yang kuat ingatannya. Maka dia mengajar manusia bil kalam Supaya manusia boleh menulis Karena menulis ilmu huruf Ialah satu ilmu yang besar Sehingga manusia dapat Menzahirkan Perasaannya Dengan ungkapan kata-kata Yang ditulis Yang kadang-kadang dia pun lupa dia diingatkan oleh kata-katanya yang ditulis Ataupun ingatannya yang ia tulis Ataupun jika ia seorang yang berilmu Ia mewariskan ilmu bagi generasi demi generasi Melalui tulisannya Bayangkan jika tulisan tidak ada Kita tak kenal Al-Bukhari Kita tak kenal An-Nawawi Kita tak kenal imam-imam mazhab yang empat kita tak kenal Ibn Hajar Al-Asqalani Kita tak kenal Ibn Qayyim Ibn Tamir Kita tak kenal Imam-imam Tapi kita kenal mereka Kerana mereka telah menulis Dan kita membaca tulisan mereka Allamal insana ma lam ya'alam Yang mengajar manusia kalam Sehingga kita boleh menulis Boleh membaca apa yang ditulis Kalau tidak diajar kepada yang orang boleh menulis Tak akan ada yang boleh membaca apa yang ditulis Kebolehan yang ada pada ilmuwan dahulu Menulis merupakan kurniaan Allah untuk membolehkan ilmu itu sampai kepada kita. Perkataan ini Allah turunkan pada masyarakat Arab Quraisy yang bukan semua boleh menulis dan membaca. Tapi Allah memberitahu kamu kena ikat ilmu kamu dengan tulis. Kerana alama bil qalam Tuhan yang telah mengajarkan hukum, manusia mewarisi perpustakaan-perpustakaan yang besar, sehingga pada zaman kegemilangan Islam, umat Islam, satu perpustakaan di Andalus menyamai semua buku-buku yang ada di Eropah pada zaman kegelapannya. Manusia Dunia Islam penuh dengan buku Alam al-insana malam ya'alam Dia mengajar manusia Apa yang manusia tidak tahu Boleh jadi ada orang yang tak boleh membaca Tetapi still Masih Allah mengajar manusia Apa yang dia tak tahu kerana ilmu diperolehi dengan membaca tulisan. Ia juga diperolehi dengan mendengar ungkapan manusia. Dan satu lagi ilmu itu diperolehi dengan kesimpulan-kesimpulan yang dibuat oleh orang yang bijak. Tak ada apa yang mereka dengar. Tak ada apa yang mereka baca. Dan tak ada apa yang mereka lihat. Ia mencetuskan ilmu. Al malam ya Alam al-insan ma lam ya'lam. Saya punya limit ni sampai habis dalam masa ni. Jika tidak saya akan menghuraikan lagi keajaiban surah Al-Alaq ini. Pada lima ayat yang awal dan insya-Allah mungkin kesempatan yang lain kita akan bahaskan lagi. صلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين